jam 22.06 dan jentera sampai di tempat kejadian pada jam 22.07. Jadi setibanya di tempat kejadian, didapati benar kebakaran melibatkan sebuah rumah kelasi diperbuat daripada kayu dan papan dan berbumbung atap zinc dengan keluasan 70 kaki kali 100 kaki dan peratus kebakaran 100%. Jadi semasa bomba sampai, tindakan penduduk-penduduk kampung telah memindah kenderaan, telah mengalih motosikal dan mengarahkan tempat itu di jauh daripada orang ramai.